Momo cainga ping lang. Soil bazaar. Yan soil bazaar. Again, that's I put it. Momo ang bo. Pork momo. Nga, na may kuchi nga. Kamu jok, cakuk kan? Hah? Dia lagi bu. Lagi bu. Aduh, momo kuna cat kuchi nga, cuk kuchi kan? Hah? Cat cuk pada dong ah. Aku lah pada dong. Momo bina pun teh pun ang. Hei, ping rang, cak manjok, tak udah. Momo cak mani meng. Nak minjok, kemang. Ay, wano. Ang hirapin ni pop-up stall doon na. Uko daal, araw kenal pop-up stall na kanya na biya. Trip store lang doon na, tsa anilang doon na. Warang ko hindi na rin na miya dao. Ang chika may sukat po. Jol, video ko. Restaurant sembau dong anak pop-up stall dia ni bawa football coaching lah tukang anak angkat sama video ni kamu lupa nak balik benuk aja si coaching lah ini si kecil cik lagi cik lagi aku lalu dia makan cem. Nyangget, Malik, baby, macam mana semua lah, macam nak? Ni guna ni baru, ni mana? Ni kita. Hi friends. Hahaha. Ya, pinglang. Here am I at? Minions. Color mo. Mm-hmm.